Fokus berita malam ini, 150 penerima bantuan Bulanan Kebajikan JKM terima sumbangan Aidilfitri. Pusat berpantang halal pertama di Kuching. Segerakan kelulusan dana bina jalan balak di Lubuk Antu. Jambatan penyelenih Sungai Layar Betong dalam peringkat akhir pembinaan. Kerajaan terus komited mewujudkan kawasan luar bandar. KMKK disuruh kongsikan kejayaan inisiatif Kerajaan Sarawak di peringkat akar umbi. Salam sejahtera dan salam Sarawak maju makmur bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Seramai 150 orang daripada 4,524 penerima bantuan bulanan kebajikan dari bahagian Kuching telah menerima sumbangan wang tunai RM100 serta hamper yang diagihkan melalui Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri 2024 di Kuching pada Sabtu. Majlis ringkas yang diadakan di Majlis Darulhana Jalan Tun Salahuddin iaitu disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Semasa berucap, Datuk Seri Fatimah memberitahu program tersebut bertujuan untuk meringankan beban kewangan serta menceriakan penerima bantuan sempena menyambut Hari Raya Aidilfitri yang bakal tiba. Itu adalah program signature Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak. Maknanya, walaupun ada Jabatan Kebajikan Masyarakat di negeri-negeri lain, seluruh negeri ada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Tetapi yang melaksanakan program Sejambak Kasih itu yang telah kita mulakan lebih daripada 20 tahun yang lalu. Jadi yang program itu adalah satu program untuk memberi bantuan kepada penerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan. Alhamdulillah kita dapat laksanakan setiap tahun, bukan saja untuk Hari Raya Aidilfitri, bahkan untuk kumpulan yang lain yang merayakan perayaan yang lain pula. Katanya semasa berucap sebelum menyempurnakan pengagihan sumbangan berkenaan. Menurut Datuk Seri Fatimah lagi, inisiatif seumpamanya menjadi bukti Sarawak mempunyai simpanan yang kukuh dan hasil yang terus meningkat. Jadi bila pendapatan negeri Sarawak steady, jadi apa yang diperoleh oleh kerajaan itu bolehlah diberi balik kepada rakyat. Dan ini satu cara untuk memberi balik pendapatan kerajaan negeri itu diberi balik kepada rakyat. Banyak cara lain. Di bawah Jabatan Kebajikan, bila kerajaan memberi kita peruntukan, ya, bila Tuan Haji Adana ada banyak tok diperlukan, jadi kerajaan ada okey kata kerajaan sebab steady dari segi pendapatan. Maka kita dapat menjalankan program seperti ini. InsyaAllah bukan saja tahun ini, ya, bukan, bahkan untuk tahun-tahun yang akan datang. Terdahulu, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi dalam ucapannya berkata, program kebajikan ini perlu diadakan sepanjang masa dan beliau amat berbesar hati sekiranya pihak Kementerian JKM Sarawak terus menggunakan Masjid Darulhana sebagai lokasi melakukan sebarang aktiviti kebajikan demikian. Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti dibentuk memastikan bahawa kemakmuran rezeki yang Allah beri kepada negeri kita pada Sarawak itu yang telah dimulai usaha kepimpinan kerajaan kita terus dapat dinikmati oleh rakyat Sarawak secara keseluruhan dan seterusnya dapat meningkat kesejahteraan komuniti. Kesemua penerima yang dijemput hadir di majlis tersebut merupakan kumpulan warga emas, orang kurang upaya OKU, ibu atau bapa tunggal termasuk anak pelihara. Lebihan penerima yang lain pula turut menerima sumbangan wang tunai RM100 yang dimasukkan terus ke dalam akaun mereka. Hadir sama di majlis itu ialah pengarah JKM Sarawak Adana Jade serta isteri Datuk Dr. Abdul Rahman, Datin Siti Syurgaya Ahmad Zaidin dan pemangku setiausaha tetap KPWK Nur Alina Abdullah. Pengiktirafan sijil halal daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM kepada Aisyah Confinement Center ACC disifatkan mampu meningkatkan keyakinan wanita yang ingin mendapatkan perkhidmatan berpantang selepas bersalin khususnya masyarakat Islam. Kata Timbalan Menteri Pembangunan Wanita dan Kanak-kanak Datuk Rozi Yunus, ia sekaligus menjadikannya sebagai pusat berpantang pertama di Kuching menerima pensijilan halal.
Pusat berkenaan mengambil langkah itu sejak tahun lalu sebelum mendapat kelulusan pada Februari tahun ini. Katanya dengan kelulusan itu, ia diyakini dapat menghilangkan rasa was-was khususnya dari segi penyediaan makanan. Sebab bila ianya halal, the process that you have to go through daripada penyediaan, even penyediaan sabun mandi dan sebagainya, everything has got to be halal. Yeah, so tak ada lagi lah rasa was-was ya, ke atas penyediaan. What more to say on the makanan ya. Jadi saya ingin. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan majlis perasmian Aisyah Confinement Center di sini pada Sabtu. Dalam pada itu, Datuk Rozi juga mencadangkan agar pusat tersebut untuk menambah perkhidmatan iaitu servis selepas berpantang termasuk penjagaan anak kecil di situ. I would suggest if you can have, kalau kita cerita kita beli kereta, you talk about after sales service kan. So why not here you can provide another aspect lagi after pantang. Service after pantang maknanya instead of anak ada sit di atas taska tadi ke atas ke, kita terus mulalah servisnya di situ, continuation. Ya, boleh anaknya tinggal situ untuk dijaga. Ya, that is what we call service after pantang. Ya. Hadir sama pengarah urusan dan pengurus Aisyah Confinement Center, Datuk Rodziah Morshidi dan Ye Chiu Ting. Permohonan dana berjumlah RM187 juta ringgit untuk membina jalan balak ke kawasan Hulu Batang Air telah pun dicadangkan dalam usaha memberi kemudahan infrastruktur yang memudahkan masyarakat sekitarnya mendapat akses jalan darat. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Hussein Lamoh berkata, pihaknya berharap permohonan dana ini dapat diluluskan segera kerana sudah menjadi keinginan rakyat di kawasan tersebut untuk mempunyai jalan yang selamat untuk diakses. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Perasmian Pengaktifan Semula Pejabat Jabatan Kerja Raya JKR Lubuk Antu di sini pada Jumaat. Dalam pada itu, turut dimaklumkan bahawa peruntukan untuk menaik taraf Jalan Balak dari Sebeliau ke Lemanak telah mendapat kelulusan daripada pihak kerajaan yang mana akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Mengulas mengenai majlis tersebut, pengaktifan semula Pejabat JKR Lubuk Antu mempunyai satu matlamat jelas iaitu sebagai usaha untuk memberi akses jalan darat kepada 3,600 rumah panjang yang kini masih belum dapat diakses sepenuhnya melalui jalan darat. Menurut pengarah JKR Sarawak iaitu Datuk Insinyur Teknologis Richard Tajan, pejabat tersebut dapat memudahkan pihak JKR mendapatkan maklumat dan data yang tepat bagi melaksanakan projek JKR dan juga memudahkan orang awam untuk memberi pendapat dan menghantar permohonan ke pejabat JKR. Projek jambatan penyelaneh Sungai Layar Betong kini dalam fasa akhir pembinaan yang dijangka siap sepenuhnya pada 31 Mac ini. Menurut Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu, infrastruktur yang bernilai RM1 juta ini menggantikan jambatan lama yang sering ditenggelami air kerana paras jambatan yang agak rendah. Tambahnya, jambatan lama tersebut mengalami kerosakan ekoran banjir yang berlaku baru-baru ini, namun penghubung baru sudah boleh digunakan. Penduduk di kawasan ini bertuah katanya, walaupun jambatan baru ini belum siap sepenuhnya, tetapi sudah boleh dilalui dan digunakan. Ujarnya, beliau berharap para penduduk yang menggunakan jambatan ini agar sentiasa berhati-hati dan beri kerjasama kepada pihak kontraktor sehingga kerja-kerja pembinaan siap sepenuhnya sedikit masa lagi. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas tinjauan projek membina jambatan penyelaneh Sungai Layar pada Jumaat. Terdahulu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Layar itu turut meninjau projek membina parit dan kerja-kerja berkaitan di kawasan Rumah Panjang, Gin Surai di bawah Program Transformasi Luar Bandar RTP. Difahamkan projek bernilai RM240,000 itu sedang berjalan mengikut jadual dan diharapkan dapat siap sepenuhnya dalam tempoh yang ditetapkan. Kerajaan negeri akan terus dengan usahanya memajukan kawasan luar bandar dengan kesinambungan pembangunan infrastruktur dan utiliti. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opar, Billy Sujang, dua pembinaan jalan telah diluluskan sekaligus memanfaatkan penduduk-penduduk di Kampung Kendai yang bakal siap pada 2026. Jelasnya dengan kos yang diluluskan sebanyak RM72 juta, penduduk di Kampung Kendai yang hendak ke Kuching selepas ini sudah tidak perlu lagi melalui jalan yang jauh. Yang pertama, bila jambatan selampit dibuat, serentak dengan itu kita akan buat satu jalan raya baru, jalan raya pintasan daripada Kendai terus ke Selampit, jalan raya baru. So sekarang ini dia ada satu pintasan
connect dengan jembatan Selampit terus keluar di Bitokan. Jadi kos yang diluluskan sebanyak 72 juta. Yang itu memang akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Satu lagi yang baru diluluskan baru-baru ini, sebenarnya jalan Kendai Sedaing ke Jalan Biawak, saya sudah luluskan di bawah JKCDA sebanyak 60 juta untuk dilaksanakan tahun ini. Bagaimanapun, diluluskan di peringkat KKDW sebanyak 77 juta akan dilaksanakan. Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis penyerahan surat pengesahan penyertaan projek pembangunan Tanah Hak Adat Bumi Putra NCR kawasan raya di Balai Raya Kampung Kendai di sini pada Sabtu. Billy menambah kerajaan akan membawa sistem bekalan air bersih daripada Jangka terus ke Kendai melalui Pasir Hulu dengan kos yang telah diluluskan sebanyak RM1.5 juta. Ringgit. Difahamkan seramai 741 orang peserta yang telah menyertai projek yang berkeluasan 6,918 hektar di kawasan Kendai dan Selampit ini. Projek yang melibatkan sebanyak 1,353 lot tanah ini telah dilaksanakan sejak 1 Julai 1997 dan dimajukan oleh Rimbunan Sawit Berhad dengan kerjasama PJP Pelita Lundu Plantation Sendirian Berhad. Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK yang telah dilantik perlu menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pemimpin dan penghubung kerajaan dalam menyalurkan maklumat mengenai kejayaan inisiatif yang telah dilaksanakan oleh Kerajaan Sarawak. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang, Datuk Insinyur Low K. Chiang berkata, maklumat daripada pihak atasan seperti kementerian mahupun kepimpinan besar negeri ini perlu disampaikan kepada masyarakat di peringkat akar umbi, lebih-lebih lagi mereka yang berada di kawasan luar bandar. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis sambutan Tahun Baru Cina 2024 iaitu sepetang bersama Adun Batu Kitang yang berlangsung di sini pada Khamis. Tambah beliau lagi informasi yang tepat daripada KMKK mampu mengecilkan jurang maklumat mengenai perancangan dan inisiatif yang hendak dilaksanakan di kawasan luar bandar. Dalam majlis tersebut, Datuk Insinyur Low telah menyumbangkan dana berjumlah RM3,000 kepada Pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Batu 10 Lim Eng Kok dalam menjayakan program pada hari tersebut. Sekian edisi malam bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Ayuh sama-sama kita nantikan dan memeriahkan Temasya Sukma ke-21 Sarawak 2024. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam UKAS. Syasukan yang dinanti dengan harapan yang tinggi kejayaan dimiliki. Semangat yang membara perjuangan.